Tumanyina mpa Spike malana na chani jena kuru wa sumimie Sati chambari Kena buat something
Alright, number 10. Eh, no, kat ni orang lain. Dia ada kat bank kosong. You seem to be having a great day. You got that shit right. You're looking at me, man. Oh, shit. Yup. Yeah, ada kat ni orang lain. Ambil kat ni. Make sure to stay out of trouble. Hey, yeah. Tak boleh orang kata dia. Get your card. You talk to a long guy here? Suddenly? 10 more years. Yeah, the card here. Okay. Just stay away. Ma'am, I could use one of our cards back there. Sure. Please. Vincent Moretti, 3465. Vincent. No, sorry. You look like you're a smoking kind of guy. Well, you know, I got a good pack right here. I think it's got your name on it. Thank you. Why don't you go and treat yourself? I might just do that. Here you go. Did I say I'm going to give you a knock on the door? Yes, I know that. All right, it's covered with sheets. I am going to ask you to look. Yeah. I'm going to get the lamp. Sheet dah. Tak ada. Tapi boleh tolak I kot, mesti kita cari sheet. Dan lepas tu sheet, banyak-banyak. Dia tu ada tu. Tapi kenapa aku masuk terlalu awal ni? Ya. Keluar. Saya keluar lepas tu. Alamak, no! Saya yang kena masukkan sheet tu, bukan I tu. So, you tunggu je dalam tu. Tak, rasa kan? Okay, Fran. Rasa you pergi ambil balik kad tu. Rasa biar I tunggu sini. I tak payah masuk awal-awal. I masuk kejap lagi kot. So, macam... Kad kena tinggal sini lah sebab tak boleh masuk depan kan? Okay, so bawa tu. Dah ambil sheet tu. Ambil lagi. Ya Allah, aku boleh ikut ke rumah. Sebab nak bekerja sama sangat. Tak tahu dalam. Wait. Cukup lah satu. Banyak, dia kena banyak. Dia kena dozen of... Cik, kalau... Okay, kita masuk. Kalau dia letak tinggi, dia nampak tak uji betul. Alright, I've got plenty of sheets to hide in then. Haa, tu cukup. Cukup ke? Aku tak rakin. Tak murah. Dia kata cukup. Okay, sure, yeah. Go in. Yeah, masuk. No, okay. Janji tak keluar dah. Dia keluar depan kan. Your voice now. Yes, you just hide. Sure. Okay, hi. Smells really bad. Just keep quiet. Yeah. Still the smell. Shut up. Terus tanya hai, jadi berikan kamera hai. Lepas tu nak buka tu. Okay, hai. Oh, please do not find me there, please. Okay, see what we have here. All right, let's go. Okay. Oh, thank God, dia buat kerja macam tu. Dia tolak. So you can do now, I can do buka. Okay. Pintu, you can at least shut that gap untuk dia masuk. Okay, sekarang dia tak nampak. So should I unhide? Okay. Okay, sekarang aku kat mana? Oh, okay. There's a problem with a wash machine over there. Oh, yeah? What's the problem? It's broken. I don't know. I thought I said, I can fix it to you. I think I can't even do it enough. Stop. Oh, asalnya kena sabotage. Yes, then I rasa you kena check out your inmates. Antara inmates tu. Wait, apa benda weh? Wait. Duduklah. Jadi apa tu? Kenapa kau mesti? Ya Allah. Okay, benda je. Ah, bolehlah letak je lah kat bawah tu. Sekejap, saya tengah nak sabotaj dia. Tuduk. Tak boleh tuduk, saya nak cakap sini. Okay, aku ambil sheet dia. Aku kena apa. Okay, sekejap. Kena turn on the machine kot. Alas ini dia dah nampak air di sana. Okey, jap eh. Should I? Tunggu jap. Ha, mesti
you know what's up. Broken again? What are you maggots doing to these machines? God damn it. Okay, dia suspect ada. That's why I kena pergi pintu tu nampak tu you kan? So I need to do something with this guy, which is I kena pergi dalam sana juga. Okay. Ya macam mana nak distract the guard? Tapi pintu tu guard tu dah tak ada dah lah. Ada dia dah. Eh, tak tahu? You tengok? Tak ada dah. Okay, tu lah. Masalahnya sekarang this guy. Okay. Why should I grab the sheet? Grab. Okay, pergi, saya pergi cuba pergi pintu tu. Boleh tak? Okay, dia kan patah balik kat belakang. Okay, kejap. Dia, I put down. So, sekarang kejap ni kita nak letak dekat atas tu. Okay, kejap. Sekarang ni kena tunggu. Guard ni dia. Oh, okay. Okay, dia tengah datang. So, tunggu dia. Okay, dia dah pergi sana. Okay, okay, I should just go here. Okay. Okay. Alright. So, we masuk. Okay, so sekarang kat ni macam mana kita nak distract dia? Macam mana duduk? Okay. So sekarang ni macam ni? Cuba pergi sana, pergi sana. Okay. Sini. Atas. Cuba tengok kat sini, dia buat apa tadi kita buat. Oh, kita kena buat. Oh, kat atas tu, okay. Letak sheet dekat situ. So, sheet. Okay, I rasa I yang kena, I kena ni, you panjat eh? Okay. Oh. Eh? Apa benda? Okay, alamak. Oh, I yang kena pass dekat you. See? Okay. Okay. Pergi. Habiskan lah. Better safe than sorry. Saya nak. Okay, dah cakap. Tunggu je. Saya nak keluar. I rasa dia tukar. Dia tukar lah.